bahagia ke anak cucu sentosa murah rezeki. Alhamdulillah bertemu jodohnya berkat kesucian akhir terlaksana. Apabila sedang bersanding janganlah suka menjeling, menjadi raja sehari tersenyum nampak berseri. Tenangkanlah hati dengan kesyukuran, sabar menghadapi tempoh hidup baru. Selamat pengantin baru, semoga kekal abadi, bahagia ke anak cucu sentosa murah rezeki. Alhamdulillah bertemu jodohnya berkat kesucian akhir terlaksana. Apabila sedang bersanding janganlah suka menjeling, menjadi raja sehari tersenyum nampak berseri. Tenangkanlah hati dengan kesyukuran.
pantun ke apa keluarkan dulu. Apa dah keluarkan. Habis dah, habis jawab lah. Ini ramai ni. Ha. Betul ni. Tak boleh. Mesin offline. Mesin offline. Satu. Untukkan tak ada. Untukkan tak ada. Aku itu dalam dekat ni mohon. Urung boleh tak cukup. Tak cukup. Tak cukup. Ngam. Bincang. Ya, macam mana? Okey. Jawab satu soalan. Tak cukup. Baru kasih soalan. Ni dapat belur tu. Oh, belur. Kipas. Hamzah, biasa nak belum? Tak biasa belur. Masuk. Masuk. Soalan. Ni abang pengantin ada ni. Kau kan ni. Belum soalan abang pengantin ni. Abang pengantin. Abang pengantin. Abang pengantin. Sudah mudah. Okey, gini. Sabar menanti soalan anda. Ambil kipas kuat sikit. Kipas kuat sikit.
kekuasaan yang Al-Rahman bahawa Dia menciptakan untuk kamu bagi wahai kaum lelaki isteri-isteri dari jenis kamu sendiri supaya kamu bersenang hati dan hidup mesra dengannya dan dijadikannya di antara kamu menjadi suami isteri perasaan kasih sayang dan belas kasihan. Sesungguhnya yang demikian itu mengandungi keterangan-keterangan yang ini yang menimbulkan kesedaran dan keterangan Firman dan juga Puan Haji Halimah Tusadia binti Haji Abdul Wahid selaku tuan rumah yang berikan majlis malam hari ini dan diberikan Sayyidul Asyir Mutasadi dengan pasangannya Ashawi bin Ruslan. Tuan-tuan, puan-puan, dan keluarga dan seluruh rombongan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله لكما في الخير وبارك عليكما بالخير واجمع بينكما بالخير كما علمت بين الماء kami mohon rahmat-Mu ya Allah dengan nama-Nama-Mu yang Maha Agung, segala sifat-sifat-Mu yang Maha Sempurna akan berikan kenikmatan kepada kami, kenikmatan berumah tangga. Justru kami menandakan kepada-Mu ya Allah akan diberikan setinggi keafiatan, keberkatan jodoh di antara Siti Nur Aisyah binti Haji Zarni dan Faslawi binti Ruslan. Berkat jodoh mereka sebagaimana berkat jodoh pertemuan jodoh di antara Adam dan Hawa. Ya Allah, wahai Tuhan kami, lindungilah mempelai ini, lindungilah mempelai ini sebagaimana kita berikan perlindungan perkawinan di antara Nabi Ibrahim bersama Siti Sarah dan Hajar. Lindungi ya Allah, lindungi dan berikan sisi kenikmatan dan indahkan cantik rumah tangga mereka sebagaimana cantik dan indahnya perkawinan di antara Nabi Yusuf dan Zulaikha. Ya Allah, wahai Tuhan kami, aku kiranya disebabkan perkawinan jodoh di antara Siti Nur Aisyah binti Haji Zarni dan Aslawi binti Ruslan, dipertemukan jodoh mereka, sebabkan pertemuan jodoh mereka, dikejadikan kedua ibu bapa mereka sejuk mata memandang, sejuk jiwa mereka, sejuk kelahiran yang dikandungi oleh seorang ibu akan selamat anaknya dia kabulkan, dan selamat sudah disempurnakan dan menyempurnakan sebagai pengantin. Ya Allah, wahai Tuhan kami berdoa rahmat-Mu ya Allah akan diberkati majlis ini, diberikan keberkatan dan Allah wallahu min warahmatihi muhit bil Qur'anil Majid fi lawhin mahfuz wallahu khairul hafizan wa huwa arhamur rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bi fadlika subhanaka Allahumma wa tahiyyatu fiha salam.
Sesungguhnya, manusia itu memang memerlukan kepada cinta. Kerana cinta itu menjadikan hidup manusia lebih bermakna, bahagia dan sempurna. Tapi tantangan melalui ikatan perkahwinan yang ditutup rapat. Yang sempurna ini atas kota, kemudian mengukur, mengumpulkan mula kenal, kemudian bercinta. Cinta tersemai di dalam dan sampai di destinasi. Majlis terus mempersilakan mempelai ikan Siti Nur Aisyah binti Zati dengan pasangannya Mas Kawin Ruslan untuk meneruskan upacara pernikahan ini dengan upacara makan damai bersama dengan keluarga dan seluruh kebayangan. Dipersilakan. Sejak dari dulu ku menyintaimu, kau tahu begitu namun kau berpura. Ku masih teringat kau peluk diriku dan telah membuatku menyintaimu. Sudah berapa lama diriku ini
tak bertemumu. Mungkin ku harap jua kau merinduku sebagaimana ku rindumu. Cinta antara kita tiada penghalnya, walau akhir usia ku menyinta dirimu, ku hanya menunggumu. Mengapa kau cintaku, ku kan berjanji menyintamu sayang. Setelah kau pergi jauh dari sisi, tiada ku cinta selain dirimu. Ku ingin bersama denganmu selamanya, walaupun sehingga ke akhir nyawa. Mungkin kau tak mengerti maksudku dulu pada dirimu. Kini ku kan menyinta dirimu itu sehingga ke akhir waktu. Cinta antara kita tiada penghalangnya, walau akhir usia ku menyinta dirimu, ku hanya menunggumu. Mengata kau cintaku, ku kan berjanji menyintamu sayang. Sudah berapa Okey, lama selamat pengantin baru kepada Asnawi dan Aisyah. Moga berkekalan hingga akhir hayat dan dapat anak banyak. Kalau boleh ikut jejak jelangkah kita, tengok dah ada dah ni ah. Dah 2 minggu dah ni, Abi. Challenge. 2 bulan Aduh. Okay, bye. Thank you. Okay, thank you. Untuk Awi dan Aisyah, good luck, banyak-banyak bersabar. Selamat pengantin baru sampai raya. Selamat pengantin baru, semoga berbahagia selamanya dunia akhirat. Amin. Amin. Selamat pagi pengantin baru kepada kakak dan abang ipar. Saya rasa sangat gembira. Minta maaf kalau ada buat salah kepada kakak saya dan abang ipar. Semoga kekal hingga akhir hayat. Amin. Saya Hamidi dan keluarga Encik Abdul Rahman mengucapkan selamat pengantin baru buat Aisyah dan Asmawi. Okay, ucapkan selamat pengantin baru. Semoga berkekalan untuk mereka berdua kan. Sampai ke anak cucu. Selamatlah sampai ke anak cucu sudah. Okay, bye. Okey, kita orang nak ucapkan selamat pengantin baru pada Awi. Semoga kekal hingga ke akhir hayat. Terima kasih. Selamat pengantin baru. Saya ibu kepada Siti Nur Aisyah berharap selamat pengantin baru, semoga dia bahagia di sisi suaminya. Saya bersama isteri saya mengucapkan mengucapkan dan terima kasih ke atas kerana kami. Terima kasih banyak yang menjaga kami. Saya Siti Nur Aisyah, terima kasih pada Ibu Ayah, terima kasih pada Ibu Ayah. Assalamualaikum. Saya bapa kepada Siti Nur Aisyah. Pesan kepada pengantin lelaki agar jaga anak saya dengan baiklah. Semoga kekal sampai ke akhir hayat. Okey, jaga cara baik. Terima kasih.
suami baik-baik. Jangan taat kat suami. Cakap apa? Tak dengar tau. Saya ucapkan selamat pengantin baru kepada pengantin baru, dan semoga dapat anak dan jaga kesihatan. Okay, tenang. Okay, selamat pengantin baru pada Embel dan Awi. Wish you all happy together. Lama you all couple sampai sekarang daripada sekolah. Cuba dapat baby. Okay, thank you. Itu juga macam saya. Selamat pengantin baru. Saya Haji Madan bin Yusuf. Mengucapkan selamat pengantin baru kepada kedua mempelai dan didoakan semoga akan kekal bahagia dan samping itu juga sempena dengan sambutan Hari Raya pada tahun ini, saya juga mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Ni kita tak ada. Saya Fazli Modul ingin mengucapkan selamat pengantin baru pengantin dan selamat Hari Raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Haji Ibrahim Haji Hassan dan juga Inzuran Muhammad mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri dan selamat pengantin baru kepada pasangan mempelai. Semoga bahagia ke pengakhir hayat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan selamat pengantin baru kepada anak saya. Semoga bahagia sehingga ke akhir hayat. Pada mempelai, saya Muhammad Subian Saleh, partner dia dulu. So, saya ucapkan selamat pengantin baru lah. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Semoga kekal dunia akhirat. InsyaAllah. Amin. Saya sebagai bapa saudara kepada Aisyah mengucapkan selamat pengantin baru, kekal hingga ke anak cucu. Selamat pengantin baru. Dan saya sebagai adik dia yang sangat handsome, selamat pengantin baru. Jumpa lagi sekali tahun depan. Pengantin. Pak kelakar nak ucap. Bagi pihak keluarga Umar bin Haji Abdul Wahid, saya mewakili semua ahli keluarga mengucapkan semoga pengantin berbahagia hingga ke akhir hayat. Semoga diredai dan diberkati Allah selalu. Amin. Ucapan okey, ucapan kita semoga berkekalan hingga anak cucu. Okey. Kepada Aisyah dan Awi, selamat pengantin baru. Cik Im dengan Cik Mar doakan bahagia hingga ke akhir hayat. Kami sayang anda berdua macam anak sendiri. Amat-amat sayang. Rajin-rajin solat hajat untuk kebahagiaan rumah tangga. Jangan tinggal solat. Okey. Faham? Ingat jangan sentuh dia dengan lempang ke apa. Cik Im 22 tahun tak pernah kena cubit. Betul. Betul. Kalau padat dia lempang apa aku cakap. Betul. Betul aku cakap betul.
Selamat pengantin baru saya ucapkan kepada Awi dan Aisyah. Semoga berkekalan sehingga ke anak cucu. Selamat pengantin baru pada Umum dan Awi. Semoga bahagia hingga ke akhir hayat. Ya. Bukan nak cucu. Kita orang kawan-kawan baik semua mendoakan yang terbaik untuk Mbak. Ya. Selamat pengantin baru kepada adik saya, Ashraf Rizalni, binti Zalni. Semoga dia bahagia dan dapat orang yang boleh jaga dia apa semua. Selamat. Selamat pengantin baru kepada Selamat pengantin baru. Siapa? Kepada Siti Aisyah. Hasan Awi. Ke anak cucu. Konon berbaik dengan mak andam, darah hendak
Assalamualaikum, nama saya Asnawi dan ini isteri saya Siti Aisyah. Kami mengucapkan terima kasih pada hadiri yang sanggup datang yang kepanasan kat sini. Terima kasih banyak ibu ayah yang menjaga kami dan terima kasih kepada masjid ini kepada dewan-dewan sekali. Saya Siti Aisyah, saya bersyukur dah lama dah saya impikan dapat kahwin dengan dia. Dah ada ijab kabul, syukur alhamdulillah. Semoga jodoh kami berpanjangan sampai ke syurga. InsyaAllah. Amin. Doakan kami hingga ke anak cucu. InsyaAllah.